Hai semua, kali ni nak share resepi kuih talam gula merah. Tapi kuih talam ni saya nak buat versi acuan kecil. Untuk buat air gula merah, mula-mula saya akan masukkan air. Masukkan gula merah. Masukkan gula putih. Dan untuk bau lebih wangi, saya nak letakkan daun pandan. Warna gula merah ni cerah ataupun gelap bergantung kepada jenama gula merah yang digunakan. Sementara tunggu air gula merah sejuk, Ain akan sapukan dulu acuan ini dengan minyak. Jika guna loyang, sapu loyang dengan minyak juga. Ain sapu dengan minyak supaya kuih nanti tak melekat. Dalam bekas, masukkan tepung beras. Masukkan tepung ubi. Masukkan air kapur. Dan juga air biasa. Kacau sehinggalah semuanya sebati. Air gula merah yang dah sejuk tadi nak tapis dulu pun boleh. Jika air gula merah ni warnanya cerah, dia akan memberi kesan warna pada kuih nanti. Untuk nampak lebih gelap, boleh juga tambah pewarna, tapi dalam resepi ni saya tak masukkan. Masukkan air gula merah ni ke dalam adunan tadi dan kacau sehinggalah sebati. Adunan yang dah sebati, Aina akan masak sekejap atas dapur, cukup sekadar suam saja ataupun keluar asap. Jika adunan bergetul, bolehlah tapis dulu. Lepas tu, adunan tadi Aina akan letakkan ke dalam acuan, 3/4 daripada acuan sahaja. Sementara tunggu lapisan bawah masak, Aina akan buat pula lapisan atas. Bahagian atas, Aina gunakan tepung beras, tepung jagung dan juga santan. Santan ni jangan terlalu pekat dan jangan terlalu cair. Untuk rasa lebih berlemak, Aina akan masukkan juga sedikit garam. Masak adunan ni sama macam adunan tadi juga, cukup sekadar berasap ataupun suam. Okey, adunan bahagian bawah dah masak, bolehlah keluarkan daripada pengukus dan cucuk-cucuk bahagian atas supaya bahagian atas dan bahagian bawah melekat dengan elok. Tuang adunan putih ke bahagian atas sehinggalah penuh acuan. Jika ada bubble bahagian atas ataupun buih-buih kecil, boleh juga decuk dengan lidi. Sebelum kukus semula kuih ni, Aina akan lapik dulu bahagian atas dengan plastik. Boleh juga guna aluminium foil. Kukus semula kuih ni sehinggalah masak. Okey, kuih dah masak. Ketika panas, kuih akan nampak sedikit lembik. Tunggu kuih sehingga menjadi sejuk dan barulah keluarkan daripada acuan. Untuk keluarkan kuih daripada acuan, Aina akan sapukan dulu dengan minyak supaya tak melekat. Boleh nampak betapa lembutnya kuih ni bergoyang-goyang sedikit.
Okey semua, selamat mencuba kuih talam gula merah versi acuan ni. Nanti di episod akan datang, saya akan share lagi resepi yang baru. Okey, jumpa lagi. Bye.